Tengah hari bos, kereta Camry G-Spec 2.0 Auto tahun 2015. Kereta cantik lagi, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive, tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik, leather seat. Kereta ni guna push start button.